Jadikan Jalur Gemilang simbol semangat untuk melonjakkan negara ke tahap yang jauh lebih tinggi. Datuk Seri Najib Tun Razak berkata empat warna, merah, putih, biru dan kuning itu merupakan kiasan pelan transformasi yang diperkenalkan. Datuk Seri Najib berkata rakyat perlu menghayati empat prinsip itu bagi menjamin kemakmuran dan kesejahteraan negara berterusan. Prinsip pertama, untuk apa saja keadaan, kita mesti menyanjung perpaduan nasional kerana itu merupakan tonggak kepada negara kita. Prinsip yang kedua, untuk menjayakan negara kita, kita mesti ada sang nilai untuk sanggup berjuang, berkorban untuk kepentingan negara kita. Bagi prinsip ketiga pula, rakyat disaran menghargai nilai keharmonian dan keamanan dalam negara. Manakala prinsip keempat, untuk mencapai wawasan negara, rakyat Malaysia mesti menunjukkan akal budi serta keluhuran jati diri yang merupakan satu daripada kekuatan untuk negara.